Siapa sob? Oh ya, selamat malam. Selamat hari raya. Wey, nah, ni macam. Ni. Mantap. Tu sakit tu. Waduh, dah balik dah. Sabar main. Ah, aku ke? Mana ada aku? Adalah. Ini duk Moskovnya. Isi solo tengah tu duk memantai main. Motor los. Aduh. Lekat pula. Thank you Mama Amy, 75 star, semoga mama kimi. Kena tembak-tembak man. Alik, di mana lalu? Saya pilih satu kista. Orang-orang-orang. Saya cuba man. Moskov dah datang tu. Mantap. Suara perempuan ke? Ayo duk. Di bawah duk, ramai duk. Wina. Ramai dah bawah.
Oui, là. Bawa do, bawa do. Banyak lo do bawa. Tolong. Mantap Sopian. Bede. Mantap, bro. Jom, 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 jom. Hilang. Aniga. Mana maskernya? Long. Mantap, Brad. Moskopnya. Udah tolak kau, Alus. Mantap lo, sodo lo, sodo. Terus lama ya? Ya, lama banget kak. Thank you kak, become supporter kak. Thank you Nekudin, 30 stars. Lu datang bawah lus. Sekejap. Kejar lus. Wih nah. Wih nah. Aku ada men. Lawan lah kalau nak berani. Lawan, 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 lawan. Out lepas ni. Wah lama mati men aku. Aku mahu ya.
understanding what you think is what you get. I'll dream big, just watch me get what's mine. You don't smile. Get ready. I'm sick of wishing I could just forgive and forget. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my mind, my mind, my mind. I wish she could be with me now. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my head. I'm sick of wishing I could forgive and forget. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my mind. Di belakang. Wih, bahaya bos, ribu dia tu. Tapi dia angkat aku. Di mana tu? Montok, men. Dulu pasal. Oh, lomo. Dah bully Laul. Mana dah bully geng? Tak bully geng. Lut lah, jom. Dia pula. Okay, lut. OP, OP, OP. Ya. Oh, lemak. Dia ketawa, duduk hack, duduk hack. Eh. Eh, mana ada pihak penipu pihak? Ya Allah. Wih, cepatnya. Tapi ya. Mata mai. Loh, enado. Mata lo, sodok. Oh, lama. Okay, dah, lo dah hilang, mai. Eh, fokus dulu. Malam aku, eh, sama malam ah. Eh, mak aku masuk live pula. Mantap duk. Otak mai. Otak mai. Okey, menanglah duk, menang duk. Okay, nice. WP bro. Betul, dah kadang mengantuk los. Tutorial. Hai, awalah juga Nisa. Hanabi lah, Hanabi ru geli-geli bagi. Jangan bagi.